Aku pun pergi. Bang, lagi ni nampak ni Syah bang. Dia nak buka 125 open bang. Baik. Macam mana? Abang bagi tahu kawan-kawan abang. So beli 125 semua. Ya, ya. Pada pandai tu. Dia pada pandai dia ni. Dia ni pada pandai. Okay, let's go. Ya, saya nak beli 125. 125. Bang, 125 2 biji eh. Member saya bayar. Ni. Member saya OZ bayar. Eh, aku tak bawa duit. Kata aku pakai suar pendek je. Tak bawa dompet. Sama, aku pun tak bawa dompet. Kau ada dekat dan tua dekat tu. Okay, macam ni. 2 biji ke 1 biji? Haa, 2 biji. 2 biji. Baju merah bang. Baju merah ni abang jangan risau. Abang ambil dekat dia. Haa, kalau abang nak suruh baju merah, abang kena jauh sikit lah. Okay, boleh. Ya, oh. aku nak pau dia. Selalu aku yang kena bayar. Lagi kan jadi 3 pula bang. 2 bang, 2 je. Jauh sikit, jauh sikit. 2 bang, 2. Assalamualaikum. Assalam. Okay, bang. Saya nak beli motor 125 lah. 125? Alalan 3 sekali lah. Kejap. Tak, sekarang lah. Gua mau check lah. Ini dah lebih lah. Serius dah 3, 4 lah. FNS sampai 50M lah. Memang sos check. 4 lah, bang. Tak. Macam mana aku boleh dapat 50M ni? 50M? Aku pun perasan. Serius lah. Okay, minta jauh sikit. Aku nak bagi kunci. Okay. Eh, Syah. Ada apa ni? Syah. Tak apa bang, saya pegang 2. Ah, lebih brother ni bayar bang, kami kan. Tak apa pula bang. Dia yang kena bayar. Dia nak bayar, dia nak belanja saya kot. Ah, dia dah, saya dah bayar kat dia 2. Abang, oh, dah bayar kat dia. Dia okey. Apa? Abang pergi je settle dengan dia. Pergi settle dengan dia. Abi motor mana? Motor saya terbagi dia 2 tadi. Hei, apa ni kena kereta ni? Bodoh ya, kau ni. Kejap lah, aku mau panggil itu satu motor. Lu bawa saja motor saya ni nanti. Ah, jom lah. Itu nombor plate dia apa? Ini nombor plate dia. Mana lah aku tahu? Eh, sekarang lah. Kenapa aku kat sini ni? Eh, sekarang ni aku punya bil 50M kau tahu. Apa benda? Bodoh aku pula kena. Sekarang ni macam mana? Saya minta maaf ya bang. Okey, tak apa bang. Tak apa bang. Tak apa bang. Eh, kita pergi garaj. Kita pergi garaj. Jom. Sekarang ni bila aku 50M betul. Kau nak kontak apa? Kontak apa? Kontrak apa? Ada kontrak eh sekarang? Boleh kontrak? Mana aku tahu? Manusia-manusia yang telah di-scam. Ke Yuska? Apa Yuska ada lagi? Yuska aku tak ada dah kot. Aku ada kontrak. Kau ada kontrak kan? Aku ada kontrak tak? Cuba berhenti tepi ni. Kau buka kontrak. Okay. Eh, aku dah tak ada. Kau nak bagi aku. Ha? Bagi aku selai. Selai kolon tag. Apa tu? Sekejap. Tak boleh lah. Tak boleh guna. Eh, kau ni. Tak boleh. Kontrak ni tak boleh guna. Cuba kau drag guna boleh tak? Ha? Tak boleh. Kontrak ni tidak boleh. Habis tu nak buat macam mana? Sabarlah, lu kasih pinjam saja ya motor. Selesai kok. Yeah. 100K sebulan dah habis. Lompatlah bodoh. Kau nak lompat ke? Ha. Lompat mana? Racing boring lah. Aku menang ke tu. Aduh, dia ni. Lu mau lompat? Lu mau lompat bank mana? Bank ketiga, bank besar dia. Eh, aku sepak dia. Aku sepak dia, aku tidak. Okey, okey, okey. Okey, okey. Okey, okey. Mana lagi 1000 ah. Saya tak tahu. Cik, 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 cik. Cik, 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 cik. Cik, cik, kawan, kawan saya yang suruh cik. Tolong cik. Cik, dia yang suruh. Bodohlah Ozi ni. Cik, cik, cik. Kalau ia pun angkap saya dulu, cik. Bagaimana? Kau bodoh ni? Cik, cik. Kawan saya, cik. Kawan saya. Kawan saya, cik. Cik, kawan saya, cik. Ha? Saya tadi, ha? Yang mana tu
Tu yang rambut panjang tu, cik. Rambut panjang tu, cik. Jangan cuba nak berbunyi-bunyi saya. Saya bodoh lah kau ni, kau tu. Kita bergurau beramah mesra ni. Budak-budak baru ni tuan ni, budak-budak 125 yang baru-baru nak up ni. Beramah mesra ni. Cik, diorang tembak-tembak cik depan tu, cik. Kita orang nak beramah mesra. Cik, okey. Cik, bagilah muka kat kita orang sekali, cik. Lepas tu dah kita orang, kita orang tak buat apa-apa lah, cik. Tolong, cik. Pantang nak tengok budak-budak 125. Dah bagi muka. Cik, kita orang budak-budak muda. Oh, lawak betul. Ini adalah lawak kualiti, cik. Cik, tolonglah, cik. Cik, betul, cik. Betul. Semua POV muka saya. Kami ni cik, cik. POV muka saya. POV muka siapan. POV muka saya. Kenapa muka awak berkilat ni? Tak boleh, cik. Tak boleh, cik. Cik, macam ni, cik. Cik. Tolonglah, cik. Ini kita orang anak muda, cik. Anak muda ni. Sekali. Sekali je bagi peluang. Lepas tu tak buatlah. Betul. Saya bagi awak satu sekali lagi last . Ini kawasan awam, awak tolong bawa motor dia elok, jangan tunggu orang. Baik tuan. Kenapa? Ha? Baik tuan. Kita baru balik latihan. Baik tuan. Awak jangan nak ber-OOZ dengan saya. Ya, tidak. Kawan saya ni nama OZ. OZ. Ha. Alip. Awak jangan cuba nak OOZ. Tapi orang panggil Alip lah. Alip. Tuan, buka gari ni tu, sakitkan tangan lah. Kita. Buka sama bagi depan. Dah. Ni motor siapa ni? Motor saya. Motor awak. Mesti bawa kereta. Dah keluar. Di balai dah. Keluar. Kita ada banyak. Pendek tu dua motor tu. Tuan, bukanlah gari saya dulu. Dia yang punya motor, bukan saya. Hai, 125 tu awak beli Samira tak ada. Tapi yang benar tu awak. Ni motor standard saya beli, tuan. Memang macam tu. Macam manalah saya tahu dia saya tayar sotong ke tayar starfish ke, tuan. Alhamdulillah. Tuan, bagi muka lah, tuan. Jom. Saya minta maaf. Saya minta maaf. Ini awak anaknya saya tu. Kejap, bagi saya chat dulu. Awak tunjukkan ID pengenalan awak. Tak boleh kena ganti, tuan. Habis dengan kocik dia, tuan. Wah, tuan. Tuan. Ya, saya. Ini kenapa ni, tuan? Baik. Saya pun tak tahu. 2006-26, saya buat semakan bil tertunggak awak mengikut nama yang tertera. Ini motor dia nak pergi lupa ni. Allah. Awak ini budak rempit kau ni. Bil 2.0 Kuala Loko, awak telah dicaki mempunyai bil melebihi RM20,000. Dan jika disampai kesalahan, awak boleh dikenakan penjara 10 bulan untuk setiap RM20,000. Semua hidup dia tuan ni. Ini semua hidup ke? Cerita dia itulah. Kena cerita dia tuan ni kan. Tuan, ni kenapa ni tuan? Ni ada bil tertunggak ni. Dekat RM50 juta bil tertunggak. Oh, iya ke? Suruhlah dia bayar, tuan. 50 juta macam mana nak bayar? 2,500 bulan di penjara besar. Oh. 200,000 tuan. Ya Allah, ya. Tuan. 45,000 tuan. Saya bangga dah, tuan. Kalau macam tu, tuan. 2,500. Jadi awak ada ni ke? 125. Macam mana awak boleh beli 125? Awak tuan, buat saya melakukan Macau scam. Tidak. Saya yang di scam. Ha. Tuan, kalau orang-orang macam ni berhutang, tuan, tuan faham-faham, tuan. Blacklist punya. Palung duduk diam pun ni, Palung. Okay, awak ada lupa pagar ke? Ada cik motor saya, dek. Mana ada? Okay. Tadi duduk atas ni je. Asal dia duduk atas motor saya ke, pak? Okay. Bum macam mana rempes kan? Saya minta maaf, Cik Alim. Jangan, tuan. Saya terpaksa bawa Cik Alim untuk tahan reman di penjara lokap. Jangan, tuan. Awak diberi dua pilihan. Yang pertama, awak boleh panggil wakil ataupun... Gila, tuan. Motor dia ni memang dah buat, tuan. Tak buat apa lagi, tuan. Sikit, bawa dia pergi lokap sikit. Tuan, tolonglah saya, tuan. Saya tak salah dah hal ni. Saya telah diskip. Tuan, macam mana dengan dia punya motor ni? Motor ni saya rasa aku nak kita bawa ke... saya nak cek awak punya bil tu tunggak. Boleh, cik. Cik, buka gari saya dah. Baik, awak tak ada. Ingat saya ni suka berhutang ke, cik? Ya, motor ni tak apa, kita bagi kat brother ni lah. Saya tak rasa dia beli cash motor ni.
Bagi brother naik. Oh, bagi saya. Awak ambil motor ni. Cik, nama siapa? Baiklah, terima kasih. Nama saya Cikgu. Oh, Cikgu. Okay. Ya, nama saya Cikgu. Jangan assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Ya Allah Cikgu. Cikgu tuan. Kenapa ni tuan? Alamak. Cikgu nak sign. Apa ni tuan? Tuan jangan macam ni tuan. Saya memang mengidolakan Cikgu. Tuan, saya ketah tuan. Okay, macam ni. Motor disebabkan nama awak Cikgu. Saya bagi awak lesen agung. Motor ni awak boleh pakai kat kawasan kampung dengan Felda. Lepas awak pakai, awak tolak sungai, okay? Okay, okay. Kalau saya macam saya nak pergi merompak ke apa je? Merompak? Auto lepas ke apa? Kalau pergi rompak... pun boleh lah sebab awak Cikgu kan? Saya tak ada apa ni tuan? Sama macam tu sekali. Gila tuan. Saya kalau boleh jilat, saya nak jilat alam. Cikgu, saya ada tiga kertas eh. Awak sign sekarang eh. Kenapa eh? Sign Cikgu. Memang tak boleh belah lah, labak. Weh, tuan, saya macam mana saya punya kawan OCU tuan? Kawan awak ke tu? Dia kena panggil dia punya apa? Penjaga dia ataupun orang biasalah untuk bayar saman dia. Okey, okey. Okay. Saya panggil bapak dia. Saya panggil bapak dia. Okey, baik. Okey. Sial lah. Dan jika disampai kesalahan, awak boleh dikenakan jarak 10 bulan untuk setiap 20. Okay. Assalamualaikum, tuan. Waalaikumsalam. Ada nampak tak? Anak saya. Saya dengar ada polis tangkap. Anak awak nama apa? Ni, Alif. Nama saya Jamal. Alif, ada ni Alif. Bukan Jamal, Jamal lain. Oh, mana? Telefon ayah awak. Ini ayah awak. Ya. Ini anak aku. Anak aku. Awak masuk. Okey tak tu? Okey tak? Tolong saya, bayarkan saya. Tolong. Tak apa, cik. Cik nama apa tu? Nama saya Jamal. Bapak kepada dia. Okey, cik Jamal. Kita jumpa di balai, cik Jamal. Baik. Cik Jamal. Baik. Tuan, tu Ancai tu pun sama, tuan. Mana, Ancai? Ancai, mana? 5 kan. Di sini parking motor. Cik Jamal. Baik. Mana anak saya eh? Ada orang duit masuk. Okey. Okay, sekarang awak buka handphone awak bayar. Awak bagi saya IC awak dulu. Chai, saya mau check. IC sekejap lah. Nampak muka macam Ozi kan, boleh lah jadi bapak Ozi. Ken disyaki bersama. Tuan, mana anak saya tuan eh? Anak awak berada di atas. Di mana? Ini bukan pertuduhan. Dia pengsan. Di mana? Kenapa anak saya pengsan ni? Sini. Baik. Kita tak tuduh lagi, kita tak siap. Di atas. Encik Jamal tak perlu risau. Anak awak gastrik je. Oh, anak saya gastrik? Gastrik. Anak saya tak pernah kena ada gastrik pun. Tak pernah kena eh? Ya. Yeah. Ini anak awak. Anak bapak, kesiannya anak bapak. Yo, bapakku. Anak bapak kenapa kena gari ni anak bapak? Doktor, panggil doktor tu. Panggil doktor tu. Doktor, cuba ceritakan doktor apa yang berlaku sebentar tadi doktor. Saya tak tahu encik dia pensan, cik. Sebab apa saya pensan, doktor? Gastrik kan? Tidak. Saya telah dipukul oleh tuan ni. So sekarang saya nak saman tuan ni 50 juta. Anak bapak tak baik kan? Bapak kan dari dulu cakap, jangan fitnah-fitnah orang. Bukan fitnah. Bapak sedih. Benar. Bapak sedih. Kenapa anak bapak jadi macam ni? Suka memfitnah orang sekarang. Alip. Ya. Alip bata sajim haho. Macam mana Alip boleh lawak yang berkualiti. Alip boleh mendapatkan Alip bata sajim haho. Macam dia bodoh siapa. Alip adalah bil kepada saya 50 juta tuan. Mengikut rekod saya telah menerima
saya melihat bil tersebut datang daripada sebuah syarikat yang betul berdaftar di Kuala Lumpur. Eh? Betul. Jadi dia saya harap awak dapat membantu saya datang anggota polis eh? Untuk bos awak, bos ke awak pekerja dekat situ? Pekerja dia. Awak pekerja dia? Saya rasa diorang cuba untuk menghalangi saya. Kita kena tangkap Dominic dan juga konco-konco dia sekarang ni. Tapi bil tu ada dekat awak. Jadi awak je yang boleh bantu siasatan. Ya, boleh. Saya boleh bantu. Jangan risau. Okey, jadi macam mana pun bil tu tetap awak kena selesaikan. Okey, boleh. Dan kemudian bila pihak polis melakukan siasatan, mendapatkan bahan bukti, baru kita akan kembalikan wang tersebut. Baik. Okey? Baik. Jadi macam mana Cik Jamal? Cik Jamal, sila bagi saya duit 50 juta. Bapak tak ada sebanyak tu nak. Aku ni bapak kau, kerja apa je. Muka dah macam Mark Zuckerberg mesti dekat dia. Aku kan bapak kau. Aku kan Jamal, bapak kau. Kayalah. Boleh. 50 juta tu celah gigi. Sebentar Nama saya apa? Jamal. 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 Pulau. Pulau. Nampak tu nak? Ya. Yeah. Orang semua tahu nama bapak kau nak? Ya, yeah, betul. Jamal. So sekarang ni tolong tuan. Saya betul ke Jamal? Perlu ketiak sikit tuan. Ya, betul tuan. Saya nak cek latar belakang ni. Jamal berdua lah tuan. Alif Iman Ajami bin Jamal. Ya. Tanpa call tu? Saya punya call. So sekarang ni macam mana tuan nak settlekan saya tuan? Okay, sekarang ni kita settle dekat bawah. Janganlah settle dekat bawah tuan. Kita boleh settle dekat atas. Jika disampai kesalahan, awak boleh dikenakan sebanyak 2,500 bulan penjara besar. Dan perkara ni bukannya perkara main-main. Kalau Bapak Ozi tengah tengok ni, sorry ya Bapak Ozi. Cuba macam mana awak boleh membuktikan dan pembuktian? Apa yang tuan akan buat? Kenapa awak tak pergi ke ni apa tu jabatan menteri pelancongan? Saya tak tahu. Okey, sekarang ni okey. Cuba yang saya tanya kan. Jikalau weh, ini kawan saya ni. Ni kawan awak. Mengaku. Ini kawan saya. Apa kesalahan dia? Pun ada bil. Dia pun ada bil tu tunggak. Kau ada bil tu tunggak ke, Chai? Tu ada pistol tu kan. Dia buang langsung jatuh tu. Kesan dia lagi berat ni tuan. Jadi macam mana Cik Jamal? Macam mana tuan? Tanya nak keluarkan anak saya ni. Apa pembayaran yang saya kena bagi tuan? Dia kena selesaikan lah bil tu tunggak tu. Sebab bil tu terlalu tinggi. Tapi dia masih budak tuan. Saya faham. Dia tak ada kalau duit semua budak, tu tuan. Di bawah kesalahan ni, kita boleh hantar dia di sekolah Juvana. Saya rasa macam tu je lah. Bagilah dia duduk dalam. Dia degil tuan. Tapi lama, 2,500 bulan tau. Bagi tuan, je tuan. Saya rasa kita hantar dia ke kem ibadah tuan. Bagi tuan, bagi saya nak dengar tuan. Awak nak bawa dia pergi kem ibadah? Bagi tuan. Awak yakin? Bagi dia pengajaran. Saya yakin tuan. Mungkin dia akan insaf. Dia anak saya tuan, saya nak yang terbaik untuk anak saya. Awak nak yang terbaik untuk anak awak. Ya tuan. Macam mana tuan? Mereka berdua tu sedang berfikir macam mana nak keluar daripada penjara ni. Saya sebenarnya Cik Jamal, saya sedang khawatir. Sebab mungkin semalam saya baru jumpa satu OKT mempunyai bil tertunggak sebanyak 5.6 juta Kuala Lumpur ringgit. Oh semalam? Ya, dan terlalu banyak termasuk dengan beberapa organisasi punya bil. Aduh. Jadi perkara ni saya kena ambil serius. Maksudnya saya kena ambil serius. Teruk betul lah budak-budak zaman sekarang ni. Betul, serius. Jadi macam mana ni? Macam mana saya pun tak tahu pasal anak saya ni. Kalau macam tu tak apa, CK dengan Wan Black bawa dia, kita pergi ke hantar dia ke ibadah lah eh. Kita bagi Pak Ustaz tu tabiah ada sikit. Baik tuan. Dua-dua apa tuan? Bawa sekali dua-dua tu. Encik okey, patut-patut. Tak ya. Saya ada sas. Okay. Awak ada. Macam mana ni? Tolong jangan encik. Jarak sikit.
ada buat kontak ke dengan orang luar ke apa? Ah, saya jangan ganti saya. Jangan ganti saya tuan. Tar. Tuan, kalau boleh tuan, kalau saya Acai pun dia tak tahu apa kesalahan dia tuan, si Acai tu. Cik Jamal. Ini. Tuan. Ya. Okey, jadi awak berdua. Okey. Ya, kenapa? Hantar awak ke... Hah? Eh, jangan batuk dekat saya. Pengendalian diri. Kenapa pula tuan? Awak berdua akan diajar 10 hari untuk berada di kemah ibadah untuk diberikan tazkirah dan beberapa perjalanan eh. Okey tuan, boleh tuan. Cik Jamal. Aduh, berpunyai. Tuan, kalau macam tu saya tunggu dia keluar ya tuan. Ha, boleh. Tapi kemah ibadah tu kat mana tuan? Eh, kalau you pun bagilah saya klikkan bil saya ni. Eh, bagi saya duit. Tuan. Nampaknya ayah awak begitu kecewa dengan awak. Alif. Buka tuan. Sorry tuan. Adik siapa tuan? Acai ni. Adik dia. Buka tuan. Okey. Okay. Sabar. Jom kita buat.